Stesen berikutnya, Muzium Negara. Stesen pertukaran ke laluan Kelana Jaya, KTM, ERL. Stesen sambungan ke laluan KL Monorail. Next station, Muzium Negara. Interchange station with Kelana Jaya Line, KTM, ERL. Connecting station, KL Monorail Line. Di Muzium Negara. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan Kelana Jaya, KTM dan ERL. Stesen sambungan ke laluan KL Monorail. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Muzium Negara. This is an interchange station with Kelana Jaya Line, KTM and ERL. Connecting station to KL Monorail Line. Exit to the right door.